pasukan. Dan selepas ini perlawanan K34 Cup bagi pasukan bawah 19 tahun di antara KV Kuala Lipis menentang KV Wakaf Tembesu. Teruskan dengan aksi di 3-4 Cup. Laju pemain ini. Berjersi 25 bagi pasukan Wakaf Tembesu. Kelajuan daripada jersi 25 itu Amin Haziq Haikal. Dan terus try and the post. Try pertama perlawanan. Kita lihat ulang tayang ini. Setiap pasukan dalam menewaskan dua orang pemain. Dua orang pemain Kuala Lipis. Lari laju dikejar dua orang pemain juga. Sebelum satu terjunan memastikan lima mata berjaya diperoleh beliau. Dan sepakan conversion daripada jersi 15 itu Muhammad Darwish Bistami Fitri. Mudah saja dua mata tambahan. 7-0 Wakaf Tembesu mendahului. Under 19 itu KV Shas Kuala Lipis versus KV Wakaf Tembesu. Seterusnya perlawanan antara KV Arau dan KV Kuantan untuk final cup under 17 diminta bersiap sedia di tepi kemah urus tiang. Terus invitation knock-on daripada pengadil. Kon tadi terus kembali kepada advantage pasukan Wakaf Tembesu untuk skram di hadapan garisan 22 meter mereka. Ulang suara untuk pertandingan final cup under 17 diminta KV Arau dengan KV Kuantan bersiap sedia di tepi kemah urus tiang. Terus saja sustain ke dalam Amin Haziq. Looping bersama-sama Muhammad Darwish. Terus kepada hentakan daripada forward pack pasukan Wakaf Tembesu. Tidak dibenarkan kata pengadil. Shielding off. Terus saja dia ambil pantas jersi 20 bagi pasukan Kuala Lipis itu. Faiz Airil. Jaya di tackle pula kali ini. Cuba jackal lah. Tidak dibenarkan pengadil. Jackal itu dibenarkan terus. Tak pantas saja diambil. Saya kira ada layangkan atau tidak. Ya betul, ada layangan kad kuning. Terus saja right away untuk kepada jersi nombor 8 Pascal Lipis. Raja Muhammad Zarfan Iqbal. Maafkan saya untuk kepada nombor 4 Muhammad Rian Daniel Muhammad Rizal. Terus skram yang diminta pasukan Wakaf Tembesu. Kelebihan sebenarnya melebihi seorang pemain, seorang pemain di open play kawasan. Boleh melakukan apa-apa move saja dengan kelebihan seorang pemain di luar. Terus saja dikeluarkan. Oh, dicuri pula. Laju pemain forward ini jersi 20 keluar daripada kawasan skram tadi.
Ah, ada layanan kad pula kali ni. Kepada siapa? Sedikit high tackle saya kira. Kepada salah seorang pemain wakaf Tabesu. Berjersi nombor 15 itu. Muhammad Darwish. Stand off pasukan. Dan sambil-sambil itu saya war-warkan kepada pengiring-pengiring ataupun cikgu pengiring yang tim yang belum lagi mendapatkan ataupun belum lagi mengambil kad pengenalan pemain-pemain, boleh hadir ke meja urusnya untuk mendapat ataupun untuk mengambil kembali kad pengenalan pemain-pemain anda ataupun tim anda mulai sekarang. Terus saja Kuitip. Ada Hamir Syad ketika ini dengan hantakan pertama. Dijatuhkan Farid Saiman begitu saja. Nombor 7 pula kali ini. Running straight. Faris B. Yusri. Oh, larian pula jersi 11 kali ini untuk pasukan Lipis. Adam Fitri Ahmad Azam. Winger pasukan. Terus saja komi pas. Mencari winger pasukan kepada jersi 12 itu. Zulfairi Syamsul Zahari. Mohonlah terperangkap pula ada Amir Syad di hujung sana. Menunggu support untuk set up racking. Terus dikeluarkan jersi 7. Faris. Oh, kosong saja. Hanya memulakan copy pass. Dan saiz ke dalam. Dan terus kepada jersi 9 itu Muhammad Zaim bin Mazli. Untuk try pertama pasukan KV Kuala Lipis. Pengiring ataupun pegawai pengiring kepada KV Port Dickson. Pegawai pengiring kepada KV. Dan juga Zaim bin Mazli sendiri yang mengambil sepakan conversion. Dua mata tambahan mengikat kedudukan semasa 7 sama ketika ini. Dan terus tiupan pistol daripada pengadil perlawanan menamatkan formasi yang pertama untuk mengambil ataupun menuntut kad pengenalan pemain-pemain anda. KW Batuwa, silakan. KW Shah Alam, silakan. KW Port Dickson, silakan. KW Besut, silakan. Dan yang terakhir KW Tanjung Piau, silakan. Untuk menuntut dan juga mengambil kad pengenalan pemain-pemain anda. Wah, Muhammad Khalid untuk sepakan mula di separuh masa yang kedua ini. Terus saja jauh ke belakang memberikan line up kepada pasukan Kuala Lipis di kawasan mereka sendiri. Baik sekali gang round daripada kicking Wah, Muhammad Khalid terus memasuki kawasan 22 meter pasukan pihak lawan. Terus saja bola dibawa masuk ke kawasan try zone daripada pemain Kuala Lipis sendiri. Terus skram 5 meter untuk pasukan wakaf Tembesu. Kelebihan terbaik kali ini untuk menambahkan mata mereka. 5 meter saja lagi yang memisahkan pasukan wakaf Tembesu dengan try kedua mereka. Ada. Main dekat kanan itu kan.
Baik sekali kali ini twisting. Oh, tangkapan menarik juga daripada winger pasukan sebelum terjunan. Terus seperti yang saya katakan, pasti try kedua dapat dihasilkan melalui skram ini daripada pemain jersey 24 Muhammad Adam Hakim bin Abdullah. Terlihat ulang tayang terjunan. Terus mudah saja mendapatkan try kedua. 12-7 ketika ini. Wakaf Tembesu mendahului. Baik, panggilan bersedia khas untuk pegawai pengiring KW Kuantan, KW Besut, pegawai pengiring KW Shah Alam, pegawai pengiring KW Podixon. Time off sebentar, ada kecederaan yang dialami. Silakan, boleh ke meja urusnya untuk mengambil kad pengenalan pemain-pemain anda. Silakan. Ha? Tahu? Tak nampak? Aku tengah betulkan ni babi jadi. Masuk 14. Eh, pergi mak, aku tengah betulkan ni anjing. Kalau aku tengok mana? Terus saja kick off daripada Wan Muhammad Khalid ke belakang jauh. Bola terlantun, adakah keluar daripada kawasan try zone? Ya betul. Terus free kick buat pasukan Kuala Lipis di tengah-tengah padang. Kesilapan daripada sepakan yang terlalu kuat daripada Wan Muhammad Khalid. Skram bagi pasukan Wakaf Tembesu. Nokon dari tadi. Ah, terus saja dibawa laju skram pasukan. Oh, lepas pemain ini sebelum melakukan hantaran terakhir itu kepada jersey 15 saya kira. Try ketiga bagi pasukan Wakaf Tembesu. Hasil daripada larian skrahaf pasukan jersey 20 Damian Duncan bin Abdullah. Laju sebelum hantaran terakhir mencari Muhammad Darwish untuk try ketiga buat pasukan Wakaf Tembesu. 19 mata berbalas 7 ketika ini. Masuk. Sudah saja diambil lurus dan tinggi. Terus saja. Terus Wan Muhammad Khalid dengan tak pantasnya tidak dibenarkan pula pengadil. Thank you.
Ujian sungguh dia. Dia pelaku. Ujian sungguh. Terus tiupan whistle daripada penghadap lawanan. Kemenangan buat pasukan KVU Wakaf Tembesu 21 berbalas 7. Tahniah diucapkan kepada kedua-dua pasukan. Tempat ketiga kap bagi Wakaf Tembesu.